My name is Muhammad Nasri, 2021 x Clock in at seven fifty seven a.m. for class I T T four four zero. My name is Ahmad Hi, my name is Alba Sufis, Student ID two zero two one one zero seven zero four five. Clock in at eight a.m. on twenty five October. Assalamualaikum nama saya Muhammad Afifah Muhammad Azim, dan nombor ID saya 20. Saya form in 7.28 pagi Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh My name is Ahmad Susah bin Arman and I'm clock in for IT440 at 7.59 am. Saya Nurla Diana binti Asman, nombor 2020-2085-3118, clock in class ITT440 pukul 8 Assalamualaikum I'm Anisha Minin Jaffar looking in for ITT440 at 8 am Hello Assalamualaikum Honda <télévision> Assalamualaikum <noise> Honda I need to room in for ITT440 eh T Datuk M. Zahiri Kumundi Majlis Muar Kerajaan Dua Amirul ID 2021 568829 I clock in at at Kalau saya Muhammad Hussein bin Muhammad Abang Bantang Saya clock in pada 25 hari bulan Untuk kelas ACT 440 pada 8 minit. Hi and Assalamualaikum. My name is Naim Bin Sudah ada hari 2021-106-133. Log in at 8am on 25th October. My name is Nur Adira Medina Muhammad. Uh, my student ID 2022908227. I clock in at 8 p.m. 8 a.m. So, ID saya 2. Oh. Nombor dan kelas nombor 10. Saya clock in pada pukul 8 pagi. Hello, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. My name is Muhammad Zakwan Hilmi bin Ismail. Uh, my number is 14. My metric ID is 2022 uh, I clock in for ITT 440 at 8, 1 minute a.m. I'm Jay Zikafli and I clock in for ITT 4408 8 a.m. Hai, saya Izzah Syafiqah binti Mahdi 2022746061. Kedudukan dalam kelas nombor 6. Log in untuk ATT 440 pada jam 8 pagi. Hello, Assalamualaikum. Nama saya Deni bin Muhammad Azman. Nombor matrik 20227652227. Nombor di dalam kelas nombor 3. Saya log in pada 8 pagi. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Nama Majlis saya 2022-949-571 Dan saya keluar in pada pukul 8 pagi Pada 25 Oktober 2022 Assalamualaikum 021 dua satu satu lapan untuk ITT 440 pada pukul lapan minit. Selamat Selamat. Selamat. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum on 25 October. Assalamualaikum, my name is Najrin Nazira binti Azla Iskandar. I'm calling for ITT440 at 8 10 am on 25 October. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وسلم على آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله Cuti ke kamu? Haa uh. Aduh So macam mana ni? Boleh ke kan ni? tak Takpelah uh, Kita Jalan juga kan? Okay So week 1 and week uh, Week 1 uh, Chapter 1 and chapter 2 saya dah bagi recording InsyaAllah kita Kalau ada masa lebih nanti kita akan Buat live lah macam ni Okay So Untuk hari ni saya continue terus Sound check okey lah. Uh, ada lag ke? Ada lagi? Kawan kamu lock clock ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Shari Gara And my attendee is number 19. And I just clock in at 8.15am on 25 October 2020. Okay, so uh, slide untuk chapter 3. Uh, kamu pergi dekat channel general. Oh, dekat uh, sini saya nampak ada dua ni. Dua eh uh, meet pagi ni. So uh, yang satu lagi minta dia orang masuk ke sini. Kan? Canggih apa ni Room ke apa? Room B3. Wah. Hilang. Ah, ada yang tak masuk ni. Eh? Kesian tunggu sana. Okey. Nampak ke skrin saya? Nampak sir uh, Dia akan problem kalau dia orang masuk Tak pakai uh, ID UITM so tak nampak chat lah Ataupun pakai Aku tinggal seorang je tu. MM siapa? Mohd Tinggal seorang lagi tu. Muhammad Fadli. Ha. Ya. Minta Muhammad Fadli masuk kat, sini. Sebelah ni. So ada dua ni. Yang ni yang minggu lepas kan. Week, 2 dua. So sebab baru week tiga lah. Alright. So sebab saya lambat masuk. Kawan kamu dah tak sabar. Okay. Bagus sebenarnya. Bagus. Kan. kan. Tu lecturer lambat kan. Alright. Uh. Jadi bila mengadap online ni banyak benda kita nak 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 tekan-tekan kan. Tu yang ambil masa sikit. Yang terlebih masa sikit. Tak ambil masa pun. Terambil masa. Okey, so chapter 3 boleh dah, dah download dah. So ada banyak kan. Banyak dia punya ini. Slide dekat sini tapi hari ini saya nak guna uh, apa nama tu Prezi daripada Sir Ali kan dia dulu yang pegang ITT 440 ni kan cara resource person sebelum saya pegang lah alright mana download tak tak download Kenapa dia tak letak dalam download? Kita letak dalam C user. Ah, ha, saya dah agak dia letak kat sini. Okay, macam mana nak setting supaya dia pergi sana lah. Ya? Macam Siapa tau? kanan, cookies. Position, security, customize. Tak ada Tak apa. Jalan je lah. Next time pun dia akan download ke sini juga ni. Ataupun saya buat shortcut je lah. Saya boleh movekan semua. Next time lah kan. dan Itu sudah habis Rupanya satu di dan so next time ke kanan pindah pindah boleh tak ada pindah dalam ni ya Okey Okey sempat itu punya hal kan Okey, predi nampak. So, saya jatuhkan semua kan? ataupun saya pindah dia ke ke sebelah tak ada kacau kan. Okay. screen. View full screen. Okay. So our chapter 3 Okay previously uh, dar, Dengan Kohort lama uh, chapter 1 lah This is a chapter 1 for kohort lama Kan so untuk Kohort uh, baru yang kamu pakai sekarang ni Yang sedia ada dia Jatuh chapter 3 lah chapter 1 chapter 2 Kita buat yang Unique multiprocessing Unique multiprocessing pada kohort lama Ada juga tapi dia tak ada dalam syllabus Uh, chapter 1 2 3 tak ada dia dalam uh, lab kan dia dalam lab exercise kan so why not saya masukkan dia sebagai kita punya syllabus because dia pun penting untuk nak starting uh, untuk kamu kenal dengan unix because tiba-tiba masuk terus socket programming kamu tak tahu apa benda nak pakai kan dekat Kau pernah pakai C ya? Eh? Ada tak? Ada yang pernah pakai C? Tak uh, Tak ada kan uh, This is uh. your first time kan uh, Screen saya nampak kan Nampak ke ah, right. Nampak so, saya So next Dah record kan ni Record lah, lah Oh ni benda ni nak belajar banyak kan eh. Saya pergi ke belakang pula dah Kena ke depan Oh right. pakai Keyboard. Alright, so after this chapter, uh, students should be able to describe components involved in network programming and students should be able to discuss the basic network programming criteria. Ada dua benda yang kamu akan dapat selepas uh, chapter introduction to socket programming inilah. Okay, so kita panggil. Cost learning outcome kan Yang uh, tiga tu kan Dah hafal belum uh, Cost learning outcome maksudnya Lepas habis semua cost Satu uh, Lepas complete semua chapter kan right? CLO tu CLO Cost learning outcome Ini untuk chapter learning outcome Kita tak boleh letak C juga chapter kan Alright So tengok sini dia bagi core Coding Coding Uh, this is coding for uh, socket programming dalam C. In C language. In C programming language. Kan? Okay, dia ada dua sebenarnya. Satu server yang ini. Satu lagi uh, client. Right. Okay. So untuk introduction ni. Uh, kita tengok dulu coding dia. Okay, yang atas sekali line 1, 2, 3, 4, 5 ni. Kalau kamu belajar C++. Sama je kan. Cuma tak ada h kan. So dia H nombor tiga ni. line nombor tiga. Okay. Uh, STDIO untuk uh, ganti konio lah kan. Uh, okay. So yang ni untuk standard input output. So untuk soket programming kita pakai yang first ni. Kita pakai first and second ni. Okay. Yang pertama kita pakai socket.h. And then untuk networking kita akan pakai arpa uh, slash inet.h kan. Uh, one and two. And three yang kita pakai standard. And then untuk programming ni kita nak transfer time. So kita akan pakai library time.h. Alright. So untuk uh, uh, standard uh, library yang juga nombor lima ni. Uh, bukan uninstall lah. Ni universal standard. KSTD ni standard user standard. Okay. Dot H ni macam dengan uh, C++. Kamu belajar C++ tak? Okay, terus Java. Ya, yeah, ya. Yeah. Bagus lah si pelapas ni. Alright. So yang kita tengok tadi adalah header files that are necessary for compilation. This allow us to access socket, symbolic type, and few required function. Okay. So next line 7 and 8. So kita akan buat declaration. So kita akan define. Okay. Uh, satu dipanggil constant. Constant ni dia beza dengan variable. Dia adalah fixed. Maksudnya dia tak boleh tukar-tukar lah. Kalau kita letak max underscore buffer. Dia adalah 1 to 8, so dia adalah 1 to 8 Kalau variable kita boleh tukar kan Sekejap 1 to 8, sekejap 10, sekejap 0 Kan, kalau kita uh, declare variable kan Kita declare as constant Okay, and then 8 uh, Line number 8 uh, Define day time server port Okay, so constant dia Nampak constant dia beza dengan variable Selalu kita letak constant huruf besar semualah Okay, semua huruf besar uh, Space kita letak Macam hashtag sekarang kan. Semua one word tak ada underscore. That means kita pakai yang skill orang lama-lama lah. Okay. So kita declare the time server port 13. So dia fixed value dia adalah 13. Okay. Okay. So two symbolic constant maximum buffer to send response. And then yang second one is port number to be used. Next line kita dah start main kan kalau kata kamu C++ void main kan kita boleh juga buat letak dalam dalam kurungan ni void so kita declare as integer because kita akan return number to this program kenapa kita return number sebab senang kita nak return integer senang sebab kita boleh tahu success ataupun non success ada Request sekali lagi Ada Apa nama Macam YouTube pula ada reaction kan? Okay Untuk tabis pula Setelah saya tekan Kenapa masih Aktiviti macam tu Okay clear sebelah pun dah tutup kan. So 10, 11, 12, 13, 14. Kamu tengok. Okay, semula. Tekan mouse dia jadi lain. Alright, so our program start and we declare variable to be used. So ni adalah variable. Atas tadi constant ni variable. Kita declare uh, integer for nama dia server FD. Kan. File. Uh, D apa? Connection FD kan. Dia tak datang ke minda saya. Apa. D. Kenapa dia letak D ya. di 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 describe di, di file nanti jumpa lah kot tengah-tengah jalan tu kan okey so dia ada dua uh, integer kita declare server fd dengan connection fd alright struct tau struct struct ni maksudnya kita ada declaration dalam uh, program lain so kita dah ada panggil nama apa tu Ha. Kita dah ada dalam header tadi Alright Alright Uh, Strap Boleh ya uh, Tak ingat Ingat Strap Ada tak dalam uh, C++ Ada Tapi Jangan pakai kan And then character Character tahu kan uh, Kita declare integer Character Right Character uh, Kita letak time buffer Dan kita letak option kat sini Nampak Option kan Max underscore buffer Plus one Dia adalah nombor Yang ditambah satu kan Okay. So kenapa ini karakter ini uh, nombor? Ini adalah bilangan uh, dipanggil array kan berapa berapa banyak karakter yang kita nak dalam array time buffer ni. Sebab dia karakter kan. So bila dia banyak jadi array lah. So ni nombor ni bukan menunjukkan ini ni ni bilangan dia bilangan array. And then time uh, underscore t time tu dia tak nak kata kelas-kelas dia ada kelas tak sebab dia structured tau yang kamu belajar C++ tu uh, object oriented kan dia ada kelas kan ada object ada kelas kelas mungkin ada kan tapi dia structured dia ni alright and then current time kita declare as nama dia adalah current time Kali lagi ya. Parabola. Okey, di descriptor kan. Okey, baru, baru sampai dia punya tu lambat. Okey, dia pakai 2G lagi kan lambat dia sikit nak sampai. Alright, tak ada sini pun tapi saya boleh ingat lah. Okay, create a socket with a following properties. Yang pertama, family of AF_INET for internet connection, protocol of short stream for TCP connection. Yang ni, server FD, Uh, file descriptor. Okay, socket parameter sini. Okay, function dia nama so socket. Untuk 16 ni. Boleh ya? Okay, first function untuk socket programming kita pakai nama dia socket. Uh, lagi senang ingat. Socket programming, socket. Okay. Dia punya uh, nama apa tu? Parameter. So, ada kita ada parameter 1, parameter 2 and parameter 3. Okey. Semua ada 3 parameter. So, yang pertama letak f-init. Untuk apa tadi? Family. Family. Short stream untuk apa tadi? Untuk uh, protokol apa? Zero untuk. Untuk protokol juga kan? Tapi kita ambil all. Zero lah. Ataupun default. Ha? Okey. Ingat ha? Family of AFINet So selain daripada AFINet ada PFINet Kan uh, Kalau nak pakai token ring ke apa lain tukarlah Tapi kita dah tak pakai benda tu kita fokus on AFINet lah Alright okay. to TCP connection kita pakai uh, Dalam banyak-banyak protokol yang Mudah belajar dalam Cisco So kita belajar dua saja. TCP dengan UDP UDP datagram Uh, connection kan. Okay, untuk uh, TCP kita pakai SOC stream. Alright. Alright, so kita nak initialize pula uh, memory kan. Okay, kita nak set memory kita. Kemudian uh, uh, semua yang kita panggil tadi kat atas. Uh, untuk socket kita, kita ada socket in, socket ad, address, uh, socket port. So kita akan declare, kita akan initialize dengan AFINET juga nampak. So, kita tak spesifikkan mana-mana IP address. So, kita letak in address underscore any. Tu pun dalam, dalam satu pancah nama dia hton. Kan? Hton ni apa ni? Cartoon ke apa ni? Kan? H for host. To end to network. L long. So, dia ada L ataupun S. Nanti kamu belajar lah. Macam ni kan? Htons. S. Host to network. Short. Okay? untuk address IP address kita pakai long untuk port uh, port number kita pakai short okey dia ada kaitan dengan uh, nama apa tu uh, little indian big indian uh, kalau kamu belajarlah sebelum ni dalam CSC 159 kan kalau siapa yang diploma lah kalau degree mungkin tak belajar kan terus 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 kena absorb terus kan Alright so, Memset yang first tadi Untuk clear the address structure Structure Okay And then uh, Kita define as AFINET Sama macam tadi uh, And then kita define the incoming address In address any indicate that Server will accept connection from any interface on The host, so kita tak specific mana-mana And then kita akan initialize port With our daytime port number yang kita Declare dekat constant tadi kan Kita check. So, kita declare dekat uh, Define tadi kan uh, Lepas header tadi kan define uh, Daytime server port ada kan Alright, so Boleh Clear tak? Susah tak belajar programming ni? Dia kena imagine tau. Benda ni tak ada dalam. Tak boleh nak dilihat. So kamu kena imagine kan. Kamu kena buat kotak-kotak-kotak. Apa itu memory. Kan. And then kamu masukkan program-program-program tu dalam. Imaginasi. Uh, luar kotak kamu kan. Okay next kita pergi ke second uh, function nombor 23 ni. 23. Line nombor 23. Okay. Bind. Okay, bind ni nampak macam banyak dia punya parameter. Sebenarnya tiga juga. Okay. Cuma parameter dia ada struct. Okay. Nampak struct bila ada server address panjang dia punya. Uh, tulis dia kan. Okay. okay. Kita bind dengan server file descriptor FD and then kita dengan server address second parameter and then third parameter is size of yang ini. Size yang nombor dua ni. Parameter kedua parameter pertama server FD parameter kedua socket address parameter ketiga server address boleh right so kita akan configure socket based on upon data Initialized in the address structure macam yang ketiga macam pertama tadi apa Function yang pertama tadi apa? Dah masuk ke tiga dah. Ingat tak? Socket Programming. Fansi yang pertama nama apa? Tak ingat sir. Ha, tak ingat tengok balik. Orang lain? Atas, atas. Di atas. Ah ha, ini function yang tiga, pertama. Nombor 16 apa? Socket. Function yang kedua? Find. Function yang ketiga? Listen. Okay, listen pula. Kita pergi listen pula. Connection Can be accepted. Okay. So tengok kita punya listen kita. Okay. Line 25. Ada dua sahaja dia punya. Parameter. Server FD. Forma 5. Kan. Server FD dah tentu kita punya. Uh, connection kita kan. Uh, 5 maksudnya berapa banyak. Uh, max kita 5 lah. Kan. Kalau nak. Uh, tak tahu berapa banyak. Kamu letak kosong lah. Nah kan. Apa untuk listen ni? Listen untuk permit incoming connection and declare how many connection can be accepted. Alright. Kalau tak tahu berapa banyak yang accepted, kita letak zero. Now. Alright. So 27 dah ada program while. Loop kan? Dia loop antil apa ni kalau while 1? Siapa tahu? loop until the connection until the condition meet dia loop anti force lah sebab dia dia akan loop lagi uh, selagi dia true one is true uh, one is true selagi dia true dia akan uh, loop so maksudnya dia infinite loop dia tak berhenti sebab takkan force one ni takkan tukar jadi zero sebab dia tak ada condition apa kat sini dia akan sentiasa Uh, dia akan sentiasa loop. Alright, so kita panggil dia infinite loop. Alright. Okay, when a client connect, the socket call returns to new socket to handle uh the client connection. So, net that server FD is used solely to accept connection and is not used for data transfer. Kita we'll tengok sekali lagi, betul tak? Okay, so connection transfer kat mana? So, dia akan transfer dekat line 35 ni. Dia akan transfer dekat line 35. That means uh, ada function lain. So, dalam while ni ada function lain tak? Kita ada tiga tadi function. Socket, bind, listen. And then line nombor 28 ni ada satu lagi uh, function. Accept, nampak tak? To accept ada 3, 4, 1, 2, 3, 4 Eh, 1, 2, 3 ada sorry, ada 3 parameter Okay, so parameter dia lebih kurang sama macam Bind, nampak tak? Accept sama parameter macam bind Cuma dia tak ada size off kan Okay, so kalau tengok mana-mana pun Dia ada parameter server FD untuk write dia ada connection fd kan uh, Connection fd kat mana Connection fd kat sini bila ada connection so dia akan write nampak uh, dia uh, declare uh, current time sama dengan time sekarang dan dia akan hantar time tu kepada uh, dalam buffer dia akan set dalam buffer time tersebut guna sn print f. Sn print f ni function untuk nak simpan dalam buffer. Kan? Time buffer yang ini satu disimpan dalam ini. Kan? So kenapa ada sampai tiga parameter ni? Sebab ya uh, parameter kedua dia sepatutnya dua je. Kan? Uh, sebab parameter yang kedua ni dia ada simbol string. Kan? So s string so dia nak string apa? C uh, si time ni. Okay. Nampak tak? Dia akan set buffer ni sebagai string. Padahal ini adalah time kan? Time kan? Uh, dia tukarkan jadi string. Okay. Pergi 35 ada right. current time using time assign this value to our declare buffer earlier belum lagi So yang ni yang kita buat tadi uh, current time kan kita assign this value to our declare buffer earlier. macam saya cakap tadi and then kita pergi tengok 35. 35 baru kita send data is sent to the client using the right call. So here we specify the socket use data to be sent and the length of that data. Okay, ada banyak punya selain pada kita, kita kena tahu apa data apa nak send so kita kena letak juga berapa banyak Uh, lens yang kita send kan ialah kita nak hantar through network kan dia kena tahu banyak mana yang kita nak hantar kan kita kena set lah takkan hantar uh, tak tahu nanti tak cukup pula kan data tu transfer tak habis pula kan Dah tak set betul, -betul. ataupun uh, data tak tak cukup ataupun data ditunggu lama kan data dah habis dah ni, ni tapi data tak masuk-masuk Okay. So kita ada close function. Okay. Close senang je. Letak je connection FD. Okay. Close the socket ni untuk apa? Ha, ah, dekat bawah ni. Close the socket once communication is completed. Note that only the communication socket is closed. The server socket is still listening for new incoming connection. Okay. Dia tak letak uh, close server FD. Dia hanya untuk close Connection FD. Tapi kalau ada connection uh, incoming yang lain. Dia akan masuk sebagai connection lain. Kan. Alright. So habis satu uh, program untuk server. Basic lah. Ini basic. Okay. Nak ikut banyak lagi kan. Tapi kita pilih yang penting-penting je. Yang boleh siap satu server program. Okay. Untuk. Uh, Nama apa ni? Yang ni untuk client pula. Sebelah sebelah sana yang nak terima. So, kita. Uh, dia ada header macam kat atas. Uh, dia skip kan? Header macam tadi. Dia skip ni. Tapi kita tengok terus ke int main. Declaration pun lebih kurang sama. Buffer yang nak diterima pun sama. Alright. So, connection FD. Kita ada socket. Cuma tak payah letak bind. Okay, tak payah letak bind. Kita ganti dengan connect. Okay, connect ni dia lawan dia sebelah sana accept lah. Right, connect accept. Okay, uh, mem memory yang initialize tadi pun sama kan. And then server yang nak terima kat tadi kita letak in address any. So, dan ni kita letak uh, localhost. Uh, maksudnya ni dalam server yang sama lah. Server dengan client dalam komputer yang sama. Okey, So, maksudnya dia uh, kita set sebagai uh, local host ni kan. Alright. Connection. Panjang kan. So, kita pakai connect. And then, kalau untuk write tadi, kita guna read. Uh, sebelah sini, read. Sebelah sana, write. Sebelah server. Right. sebelah client read. Okay. So kita akan read berapa banyak buffer dia dah dan dia akan printkan buffer sampai habis. So maksudnya dia akan printkan uh, time tadi lah yang dihantar kan. And then last close. Connection FD then return zero. Habis. Alright. Any question? Okay. So kita tengok dia punya macam mana dia punya establishment tu so, ni ni macam salah sikit dia sepatutnya read dekat read dia akan connect read dengan write so ini sepatutnya ke bawah sikit sebab saya tak boleh nak adjust ah ha? kamu adjust dekat kepala kamu lah connection dengan accept sebenarnya connection dengan accept so saya buat macam ni lah Parah. Okay, so connect ni dengan asset sebenarnya. Uh, sini. Uh, read ni, data transfer ni sebenarnya dengan write. Right. So yang yang ni saya tak boleh nak adjust. Kan? Tak boleh adjust dekat apa nama. Read dengan write. Connect dengan asset. Okay. Boleh eh? Okay. Nampak data tersalah pun tak betul. Okay next kita pergi tengok yang kenapa Heston-Heston tadi kan. Okay dia ada kaitan dengan uh, Little Endian dalam komputer kita dalam uh, Intel processor selalunya kita pakai uh, ordering Little Endian. That mean kan? Ha, dia tak letak 1, 2, 3, 4. So, kalau 1, 2, 3, 4 nak tulis 1, 2, 3, 4, dia dipanggil uh, Big Endian. Okay, Big Endian ni untuk network pakai Big Endian. Ataupun nama untuk network kita panggil Network Byte Order. Kan, uh, dia macam Star Wars sikit kan? Alright, so Network Byte Order. Okay, so contoh dia untuk 32 bit. Uh, kalau kosong kali something ni dia adalah dalam hexa. Hexa that mean kamu kena pecahkan lagi 4. Kosong sama dengan kosong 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 kosong. Satu sama dengan kosong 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 satu. Kan? Di dalam hexa. Hexa decimal. Okay. So contoh kat sini kita pakai kosong kali kosong satu kosong dua kosong tiga kosong empat. Okay. Kalau little endian. Uh, dia terbalik jadi kosong empat kosong tiga kosong dua kosong satu kan little india ni kita, kenapa nama dia little Indian dia adalah leaks significant byte and most significant kan yang last kita byte lah tak akhir kita pakai most significant tu so, dipakai dalam uh, intel processor Okay, so kalau terbalik uh, most significant byte dengan least significant byte last so kita pakai big endian Alright, so yang ni dalam uh, prosesor Motorola uh, yang mana uh, Macintosh Apple dulu mula-mula pakai Motorola kan. Uh, dia, dia 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. That's, dia tu yang different tu. No? Sekarang dah pakai lebih kurang sama pakai Little Indian. Semua kena tukar balik. Kan. Tapi untuk Big Indian ni kita pakai dekat network. Network 1, 2, 3, 4. Dia akan hantar 1, 2, 3, 4 lah. Takkan dia hantar 4, 3, 2, 1 kan. Right so the akan value store packet adder are uh, in big endian also known as network byte order ataupun n mbo uh, bukan mbo mbo tu kamu nak pergi tengok wayang kan ni nbo little endian ke nbo kita panggil dia swapping by order so the socket api provide four function to convert from host byte order to network byte order and vice versa. Daripada host kepada network, daripada network kepada host, H ni host, N ni network. H to N, host to network. Short untuk apa tadi? Port number kan? Network to host, tukar balik kepada port number tadi. Kalau long kita guna untuk IP address. Okay. Host to network long, network to host long. Alright. Dah habis. Uh, any question? Ada uh, soalan? no, sir, okay, no. kalau tak ada soalan, kita uh, sambung yang hari lab waktu kita tak sempat buat. Sekejap, hari tu.